dihasilkan oleh semua guru dan murid yang di pengurus. When come to election, a party come first. So we need, kita perlukan parti, bukan kita calon itu merupakan wakil parti. Saya mewakili parti. Itu saya telah minta supaya semua bahagian-bahagian menghantar nama mengikut keutamaan macam tu. Incumbent mesti ada dan ketua bahagian jangan ditinggalkan. Jadi sememangnya Tan Sri Isa punya nama memang ada dalam tu. Tetapi ada juga nama-nama lain yang dicadangkan. Dan juga kerusi tersebut, kerusi yang dipegang oleh MIC di Telok Kemang, MIC juga menamakan. Ya? Tetapi parti komponen tu saya tak tahu siapa kerana presiden masing-masing yang menentukan calon daripada parti masing-masing.